Okay, sejak dua menjak ni kan, bila daripada bergerak ke berhenti, kawasan kepala ni macam bergerak-gerak, mengelusur ke depan ke belakang, ataupun daripada berhenti ke bergerak. Macam tu. Dia macam ada tok inisial tu menyebabkan kawasan ni bergoyang-goyang. Kalau steady speed, okay. Bila daripada gerak ke berhenti dan berhenti ke bergerak. Okay, dengar eh. Goyang goyang, goyang kepala goyang, goyang goyang, goyang kepala goyang. Okay, skru semua kat sini aku dah ketatkan, kat tengkuk pun dah ketatkan. Dah check lah, semua ketat. So, menimbulkan persoalan lah kan. Wah, rupanya skru dalam ni longgar. Satu, dua, tiga. Masih baik tak jatuh skru. Dah ketatkan tiga skru kat dalam tu kan. Baru tak goyang sangat. Baru tak ketat tengusur. Kau pasal itu ni macam bergelusur sikit. Gelusur ke depan, belakang, depan, belakang. Ikat yang tu ketat baru okey. Okey, jumpa punca dan penyelesaian dia.